sejahtera topik uh, kes kajian kes kajian kita memilih adalah kajian kes rasuah dan salah guna kuasa dalam organisasi. Hari ini saya membentangkan membentangkan kajian kes mengenai rasuah dan salah guna kuasa dalam organisasi. Isu ini serius kerana ia merosakkan kepercayaan masyarakat dan menjelaskan integriti organisasi kami meneliti bagaimana individu berkuasa menyalahgunakan kedudukan mereka untuk kepentingan peribadi melalui sokongan seperti wang, komisen atau hadiah. Tindakan ini bukan sahaja melemahkan organisasi tetapi juga menjelaskan kestabilan masyarakat. Untuk mengatasi masalah ini, kajian ini menekankan Tiga aspek utama membuat kasa undang-undang, pendidikan etika kerja dan ketelusan pendampiran. Langkah-langkah ini penting bagi memastikan keadilan dan ketelusan dalam syarikat. Salam sejahtera kepada semua orang. Nama saya Kinsha Kumsami. Hari ini saya membentangkan tentang latar belakang kes. Dalam ini ada tujuh perkara dalam latar belakang kes ini. Jom kita tengok. Yang pertama sekali ialah melaksanakan dasar ketelusan dalam pelantikan jawatan dan ketelusan projek ini. Seterusnya, rasuah dan salah guna kuasa memberi kesan besar terhadap organisasi dan masyarakat. Langkah pencegahan yang tegas perlu dilaksanakan untuk mengelakkan kes peluang. Lemahnya, sistem pemantau dan penguasaan. Keinginan untuk keuntungan peribadi tanpa penggira etik etika. Budaya kerja yang tidak menintik beratkan integriti dan ketelusan. Akhirnya, kecuburan kewangan yang merugikan organisasi. Seterusnya ialah pengenalan kes. Dalam pengenalan kes ini ada dua jenis iaitu kepentingan penyediaan terhadap kes dan tujuan kajian. Pertamanya, kepentingan menyelidikan terhadap kes ini mendedahkan cara rasuah dan salah guna kuasa berlaku. Pengenal pasti faktor utama yang menyumbang kepada masalah ini. Menilai kesan negatif terhadap ialah organisasi kekurangan sumber, ketidakcekapan pengurusan. Yang pekerjaan ini kehilangan motivasi, persekitaran kerja tidak sehat. Dalam masyarakat, kemerosotan percayaan amam. Memberi panduan kepada organisasi dan pihak kuasa dalam pengubah dasar serta strategi pencegahan yang lebih berkesan. Okay. Akhirnya ialah tujuan kajian. Dalam tujuan kajian ini ada tiga perkara. Jom kita tengok. Penganalisis bagaimana rasuah dan salah guna kuasa berlaku dalam organisasi. Seterusnya, mengenal pasti faktor-faktor menyebabkan amalan rasuah. Dan akhirnya, menggaji kesan rasuah terhadap organisasi dan masyarakat. Itu je. Terima kasih kepada semua. Salam sejahtera. Nama saya Kabir Marin. So, hari ini saya akan membentangkan mengenai proses pembongkaran dan tindakan terhadap kes rasuah serta faktor yang menyebabkan rasuah. Pertama sekali, dalam menangani kes rasuah, aduan boleh diterima daripada orang awam, agensi kerajaan atau pihak berkepentingan lain. Setelah aduan diterima, siasatan dijalankan bagi memastikan kesahihan maklumat. Lepas tu, proses ini melibatkan kaedah forensik, wawancara, saksi serta pemeriksaan dokumen untuk mendapatkan bukti yang kukuh. Dalam kes tertentu, operasi operasi khas seperti penyamaran atau perangkap digunakan untuk menangkap individu yang terlibat dalam kes rasuah. Keduanya ialah faktor yang menyebabkan rasuah boleh dibahagikan kepada tiga bahagian. Utama sekali, wujudnya peluang, wujudnya peluang Sebagai contohnya, kelemahan kawalan dalaman dan pementauan boleh membuka ruang kepada rasuah. Kedua ialah kelemahan peribadi. Kelemahan peribadi seperti contohnya, kurang didik agama, sikap tamat dan keinginan untuk cepat kaya menjadi punca seseorang terjebak dengan rasuah. Akhir sekali, tiada integriti seperti contohnya sikap tidak jujur, tidak amanah serta melanggar peraturan, peraturan menyebabkan individu mudah terlibat dalam rasuah. Itu sahaja daripada saya. Sekian terima kasih. Hari ini saya akan membentangkan tentang implikasi rasuah terhadap kelas hidup, ekonomi dan keselamatan sosial. Rasuah memberikan kesan besar kepada kehidupan masyarakat. Mari kita lihat tiga kesan utama yang kita perlu difahami Antaranya, kenaikan kos rangsara hidup Rasuah menyebabkan harga barangan dan perkhidmatan meningkat Apabila pihak tertentu memberi rasuah untuk mendapatkan kontrak Kos ni akhirnya dibebankan kepada pengguna Akibatnya, rakyat terpaksa membayar lebih mahal untuk keperluan asasnya Kedua ialah, kemerosotan ekonomi Rasuah membawa perolehan dan pelesenan membawa kepada pembaziran sumber kerana projek sering diberikan kepada pihak yang tidak layak. Apabila ini berlaku, ini menjelaskan pertubuhan ekonomi dan mengurangkan kepercayaan pelaburnya. Akhirnya ialah risiko jenayah dan ketidakstabilan sosial. Apabila rasuah mengalahkan jenayah lain, seperti penyeludupan dan pemerdagangan manusia, apabila penjenayah boleh membeli kebebalan, undang-undang keselamatan masyarakat akan terancam. Saya akan membentangkan ke pengajaran daripada kes. Daripada kes ini kita dapat belajar beberapa perkara penting. Kepentingan integriti dan etika kerja. Setiap so, individu sama ada dalam sektor awam ataupun swasta harus mengamalkan nilai integriti dan etika kerja untuk mengelakkan rasuah. Kedua, rasuah membawa impak besar kepada negara. Ia bukan sahaja merugikan ekonomi tetapi turut menjejaskan reputasi negara di mata dunia ketiga hukuman tegas di bawah akta SPRM 2009 mereka yang didapati bersalah boleh dikenakan hukuman berat termasuk denda dan penjara akhirnya kepentingan pelaporan dan pencegahan agensi seperti SPRM dan Pelan Anti Rasuah Nasional memainkan peranan penting dalam membataskan rasuahnya. masyarakat juga perlu berani melaporkan sebarang aktiviti mencurigakan agar tindakan segera dapat diambil Sebagai kesimpulan, rasuah bukan sekadar jenayah tetapi juga bara yang merosakkan kepercayaan, kestabilan dan kemajuan negara. Apabila amalan ini berleluasa, ia bukan sahaja meningkatkan kos sara hidup dan menjejaskan ekonomi, malah melemahkan nilai moral dalam masyarakat. Oleh itu, setiap individu perlu memainkan peranan dalam membanteras rasuah dengan mengamalkan integriti. Bertindak jujur dan tidak berkompromi dengan perbuatan tidak bermoral ini. Kerjasama erat antara kerajaan, organisasi dan masyarakat amat diperlukan untuk memastikan tadbir urus yang bersih dan telus. Perubahan bermula dengan kita. Jangan biarkan rasuah menjadi budaya, tetapi jadikan integriti sebagai pegangan. Sekian terima kasih.